Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Allahumma salli ala Sayyidina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah. InsyaAllah daripada Sungai Tangkas, kuliah peringatan bagi yang lupa untuk surau Darul Taqwa. InsyaAllah sama-sama kita share. Mohon share insyaAllah. Sama-sama kita share insyaAllah. Mohon share surau Darul Taqwa Taman Sikamat, Seremban insyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabi jabbar wal izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bihalal haram wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazabitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasifu subhanallah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fi manallah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif antuhim ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa kita untuk pengisian maghrib kita. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di Al Mahsyar insyaAllah. Untuk lagi barakah, kita mulakan surah Al-Fatihah. Iya kata. InsyaAllah kita masih lagi dalam kitab Tanbihul Ghafilin untuk surau Darul Taqwa. Surau Darul Taqwa Taman Sikamat Seri Pulai, Sikamat, Seremban insyaAllah ya. Mohon share grup-grup Darul Taqwa. Kita teruskan kitab Tanbihul Ghafilin. Silap saya muka surat 61, kitab baru. Bab masih lagi cerita dengan bab api neraka insyaAllah ya. Perenggan yang kedua muka surat 61. Siap saya insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Demi Allah yang mengutusmu dengan hak. Muka surat 60 ya, perenggan yang sebelum tu insyaAllah.
Yazid Ar-Raqashi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Jibril datang kepada Nabi SAW pada saat yang tidak semestinya datang, dalam keadaan yang berubah mukanya. Maka ditanya oleh Nabi SAW, mengapa aku melihat engkau berubah muka? Jawabnya, ya Muhammad, ya Muhammad, aku datang kepadamu pada saat ibadah Allah menyuruh supaya dikobarkan penyalaan api neraka. Maka tidak layak bagi orang yang mengetahui bahawa api neraka Jahannam itu benar, siksa kubur itu benar, siksa Allah itu terbesar untuk bersuka-suka sebelum ia berasa aman daripadanya. Lalu Nabi SAW bersabda, ya Jibril, jelaskan kepadaku sifat Jahannam. Jawabnya, ya, ketika Allah menjadikan Jahannam, maka dinyalakan selama 1000 tahun sehingga merah, kemudian dilanjutkan 1000 tahun sehingga warna putih, kemudian 1000 tahun sehingga hitam. Maka ia hitam gelap, tidak pernah padam nyala dan baranya. Demikian Allah yang mengutuskan kau dengan hak. Andaikan terbuka sebesar lubang jarum, nescaya akan dapat membakar penduduk dunia semuanya kerana panasnya. Demi Allah yang mengutuskan kau dengan hak, andaikan satu baju ahli neraka itu digantung di antara langit dan bumi, nescaya akan mati penduduk bumi kerana panas dan baranya. Demi Allah yang mengutuskan engkau dengan hak, andaikan satu pergelangan dari rantai yang disebut Allah dalam Al-Quran itu diletakkan di atas bukit, nescaya akan cair semua ke bawah bumi yang ketujuh. Ni keadaan yang hebat, ya, api neraka Jahannam, ya. Kita disuruh yakin adanya bab balasan Allah, adanya bab siksa kubur. Daripada perenggan pertama diceritakan oleh Jibril kepada Rasulullah SAW keadaan api neraka Jahannam. Diyakinkan kepada Rasulullah api neraka Jahannam itu benar, siksa kubur itu benar, siksa Allah itu terbesar. Kita diingatkan daripada Al-Quran disampaikan oleh Jibril, siksa kubur itu benar, siksa Jahannam itu, api neraka Jahannam itu benar. Sifatnya diserangkan oleh Jibril kepada Rasulullah. Sifat api neraka asalnya dinyalakan selama 1000 tahun berwarna merah, kemudian dilanjutkan 1000 tahun berwarna putih, dilanjutkan lagi 1000 tahun berwarna hitam. Maka hitam gelap, tidak pernah padam nyalanya dan baranya. Demi Allah, yang mengutuskan Rasulullah SAW, Jibril menginfokan pada Rasulullah, jika terbuka neraka Jahannam tu sebesar lubang jarum, maka matilah, matilah penduduk dunia, terbakar kerana panasnya hawa neraka tersebut. Besar lubang jarum saja scale dia. Demi Allah yang mengutuskan Rasulullah SAW dengan hak, andaikan satu baju ahli neraka itu digantung antara bumi dengan langit, maka mati semua penduduk bumi kerana panas dan baranya. Ni diceritakan oleh Jibril. Demi Allah juga yang mengutuskan Rasulullah SAW dengan hak, andaikan satu pergelangan dari rantai yang disebut Allah dalam Quran yang diletakkan di atas bukit, nescaya akan cair semua bukit tersebut sampai lapisan bumi yang ke-7. Hebatnya kejadian api neraka. Demi Allah yang mengutusmu dengan hak, andaikan seorang di hujung barat tersiksa, nescaya akan terbakar orang yang di hujung timur. Jauhnya dia sampai, hujung barat hingga ke hujung timur kerana panasnya, sangat panasnya Jahannam.
Jahanam itu sangat dalam dan perhiasannya besi, dan minumannya air panas campuran nanah, dan pakaiannya potongan-potongan api. Api neraka itu ada mempunyai 7 pintu. Tiap-tiap pintu ada bahagian yang tertentu dari orang lelaki dan orang perempuan. Tu diceritakan, kawasan neraka ni ada 7 pintu yang nak dilalui, yang sedang standby untuk kita. Tu yang kita baca lepas solat, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 7 kali kalau boleh, jangan miss. Bimbang, takut tersinggah. Maksudnya jangan kita buat 3 je, 7 untuk mengelakkan bab 7, bab 7 pintu neraka yang sedang standby untuk kita. Tiap-tiap pintu ada bahagiannya yang tertentu antara orang lelaki dengan orang perempuan. Nabi SAW bertanya, apakah pintu-pintu bagaikan pintu-pintu rumah kami? Jawab Jibril, tidak, tetapi selalu terbuka. Setengahnya di bawah dari lainnya. Dari pintu ke pintu jarak perjalanan 70,000 tahun. Keadaan pintu neraka tersebut, antaranya jarak dia antara satu ke pintu ke pintu bagaikan pintu 7 perjalanan 7 pintu 70,000 tahun jarak perjalanan. Bayangkanlah, punyalah jauh keadaan satu pintu kepada satu pintu. Maka digiring, tiap-tiap pintu panas dari yang lain 70 kali lipat ganda. Antara pintu-pintu neraka tu, ia panas berlipat ganda 70 lipat kali ganda panas. Yang di dunia 70 kali ganda daripada 1/70 daripada yang di neraka. Yang dunia ni 1/70. Maksudnya kalau orang neraka duduk dalam dunia kena api terasa sejuk. Tu bezanya, skill panasnya api. Yang dunia ni pun kita tak tahan, macam mana yang di akhirat besok. Maka digiring ke sana musuh-musuh Allah, sehingga bila telah sampai ke pintunya disambut oleh malaikat-malaikat Zabaniyah dengan rantai dan dibelenggu. Maka rantai itu dimasukkan ke dalam mulut sehingga tembus ke pinggul. Diikat tangan kirinya ke leher, sedang tangan kanannya dimasukkan ke dalam dada dan tembus ke bahunya. Dan tiap manusia digandingkan dengan syaitannya, lalu diheret tersungkur mukanya sambil dipukul oleh para malaikat dengan pukul besi. Tiap mereka ingin keluar kerana sangat risau, maka ditanamkan di dalamnya. Kemudian Nabi SAW bertanya, siapakah penduduk masing-masing pintu? Ni diceritakan keadaan ahli-ahli neraka. Disambut, siapa yang disambut tu? Musuh-musuh Allah. Digiring ni diheret dia. Diheret, berjalan kaki tu diheret, ditarik, mereret ke lantai. Lantai tak tahu lantai batu ke lantai api, diheret ataupun digiring. Penduduk tersebut, siapa dia? Musuh-musuh Allah waktu dia hidup, waktu dia di dunia. Waktu di dunia dah dipesankan, jangan cari pasal dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan cari pasal dengan hukum-hukum Allah Taala. Tapi masih lagi kedegilan, Allah bagi lagi Al-Quran, tak juga dipercayai, tak yakin dengan ayat-ayat Allah Taala. Ini diceritakan dalam Al-Quran Al-Baqarah yang awal, Antara yang paling hebat musuh-musuh Allah ini ialah orang-orang kafir yang memperdayakan Allah Ta'ala. Ayat 8 hingga 10 Al-Baqarah. Kemudian ayat yang menceritakan orang munafik. Saya bacakan sini sikit, dikupaskan dalam tadabbur Quran. Ada 6 sifat orang-orang munafik. Setelah Allah menyebut golongan yang sempurna keimanannya,
hati dan mulut perbuatannya, akan menyebut juga lawan kepada orang mukmin, iaitu orang-orang kafir yang tenggelam dalam kekufuran, yakni hati, mulut dan perbuatannya, tidak percaya serta menentang. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menyebut pula golongan yang ketiga, iaitu orang-orang yang munafik, yang pura-pura beriman di depan kita. Dia mempunyai sifat yang hebat. Apa dia? 7, 6 disenaraikan sifat-sifat orang munafik. Saya share sikit daripada catatan nota Quran Time, ya. Munafik adalah orang yang menampakkan keimanan secara zahir, namun dalam hatinya menyimpan kekufuran. Mereka ini lebih buruk dibandingkan orang-orang kafir yang sudah tenggelam dalam kekufurannya. Sifat dia ada 6. Mereka cuba memperdayakan Allah Subhanahu Wa Taala, yakni menipu orang-orang yang beriman, sedangkan mereka hanya memperdayakan. Ya, cuba memperdayakan Allah diperdayakan. Yang kedua, dirinya sendiri dan mereka tidak menyedari. Sifatnya dia diri sendiri, dia tak menyedari diri sendiri. Yang ketiga, dalam hati mereka ada perasaan syak dan dengki. Tak berhenti. Terkejar-kejar dengan harta, terkejar-kejar dengan kuasa, terkejar-kejar dengan bab pangkat dan macam-macam lagi bab dunia. Yang keempat, sifat orang munafik, jahil dan bodoh serta tidak memiliki ilmu. Ilmu dunia ada, ilmu akhirat tak ada. Ada ilmu Quran, tak nak tengok. Ada dalam Quran panduan untuk mentadbir, panduan untuk memerintah, panduan untuk hidup. Ada juga ayat inna dina indallahil Islam, dari bangun tidur ke bangun tidur balik pun ada diajarkan, pun tak nak. Jahil sejahil-jahilnya, tak pandang, tak cakna langsung dengan Al-Quran. Wah, itulah yang jadi panduan. Yang kelima, menjual hidayah dan membeli kesesatan. Sifat orang munafik menjual hidayah dan membeli kesesatan. Yang keenam paling hebat, suka bermuka-muka perangai orang munafik. Tu diceritakan ini. Dalam maksud lain, tidak sama apa yang diucapkan dengan apa yang terdapat dalam hati mereka. Golongan ini sebenarnya lebih bahaya dan diibaratkan sebagai mulut manis, hati berkait cabang. Hati berkait ataupun bercabang. Ini orang munafik. Orang munafik mengakui keimanan dengan lisan-lisannya yang penuh dengan penipuan. Mereka berlagak seperti orang beriman, pandai bermain lidah yang dihiasi dengan firman Tuhan dan sabda Rasulullah SAW. Namun sebenarnya mereka menyembunyikan kekufuran di dalam hati. Itu antara golongan-golongan yang nak masuk neraka, iaitu orang munafik. Tengok Rasulullah SAW balik dalam kitab, Nabi terus bertanya, siapakah penduduk masing-masing pintu? Pintu tadi ada 7 pintu neraka. Nabi tanya, pintu yang terbawah, kata Jibril, pintu yang terbawah untuk orang-orang munafik. Dan orang-orang yang kafir setelah diturunkan hidangan mukjizat Nabi Isa alaihissalam, serta keluarga Fir'aun sedang namanya Al-Hawiyah. Tu pertama tu, munafik dahsyat, bersama dengan Fir'aun, bersama dengan grup-grup kafir. Bila dah diturunkan hidang, bukan zaman Rasulullah, zaman Nabi Isa alaihissalam. Tu kita ni kena faham, orang munafik ni paling dahsyat, dia punya level neraka dia. Sebenarnya ketika mereka menipu Allah Subhanahu Wa Taala dan kaum mukminin dengan kemunafikannya, hakikatnya ketika itu mereka sedang menipu diri sendiri dan tidak pernah menyedari. Dia ingatkan dia tipu Allah, dia ingatkan tipu orang mukminin, tapi sebenarnya tertipu dengan diri sendiri. Dalam ayat wa may yash'urun tu menggetarkan jiwa. Bermaksud mereka tidak menyedari, yakni orang munafik ini tak menyedari bahawa mereka itu sebenarnya sedang berpura-pura. Dia yakin sangat dengan perkataan dia, tapi sebenarnya dia tidak yakin.
Munafik ni dibahagikan dalam catatan ni ada dua kumpulan. Pertama, orang bukan Islam yang mahu masuk menjadi orang Islam dengan tujuan untuk mengintip. Dia jadi spy. Orang munafik. Dia masuk Islam, tujuan sebenarnya menjadi pengintip. Kumpulan yang kedua, orang Islam yang mempunyai ciri-ciri munafik tetapi dia tidak perasan dirinya ke arah itu. Dia ada ciri-ciri munafik. Satu tadi menjadi spy, satu lagi orang Islam original tapi dia tak perasan dia itu orang munafik yang menghala golongan munafik. Itu sebab zaman Rasulullah SAW dalam satu riwayat ada menceritakan bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sangat khawatir sekiranya dia tergolong dalam orang-orang munafik, sehingga dia memberanikan diri bertanya kepada Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu, iaitu orang yang memegang nama-nama orang munafik sebagaimana diberitahu oleh Rasulullah SAW. Sayyidina Umar pernah bertanya pada Huzaifah, "Wahai Huzaifah, adakah aku termasuk dalam golongan orang-orang munafik yang disebut oleh Rasulullah?" Huzaifah radhiyallahu berkata, "Tidak, dan aku tidak akan menyebutkan kesucian orang lain setelahmu ini." Munafik terbahagi dua bahagian, perbuatan dan keyakinan. Ini lagi detail lah, nanti kita akan baca. Balik daripada kitab, pintu yang pertama ialah orang-orang munafik, orang-orang kafir yang telah diturunkan hidangan mujizat Nabi Isa AS serta dengan keluarga Fir'aun, sedang nama pintu itu bernama Al-Hawiyah. Yang kedua, pintu kedua, tempat orang-orang musyrikin yang bernama Jahim. Pintu yang kedua dipanggil Jahim. Pintu yang bawah, saya lupa bagi tahu, pintu yang pertama ni pintu untuk munafik, pintu yang terbawah dalam neraka. Maksudnya level neraka yang paling bawah sekali. Kalau kuali tu, punggung kuali tu, bentuk kuali tu paling bawah. Itu untuk orang munafik tadi. Tu paling rendah sekali dia punya api neraka. Yang kedua tadi, pintu kedua tempat orang-orang musyrikin bernama Jahim. Pintu yang ketiga, tempat orang-orang Sabi'in bernama Saqar. Pintu keempat, tempat iblis dan pengikutnya dari kaum Majusi bernama Lada, yang kaum yang sembah api. Pintu yang kelima, untuk orang Yahudi bernama Hutamah. Yahudi ada special tempat dia. Pintu yang nombor 5 yang dipanggil Hutamah. Pintu yang keenam, tempat orang-orang Kristian ataupun Nasara yang bernama Sa'ir. Itu tempat special untuk orang Nasrani. Kemudian Jibril diam. Jibril diam segan pada Rasulullah SAW sehingga Nabi SAW tanya, "Mengapa tidak engkau terangkan penduduk pintu yang ketujuh?" Jibril tak terdaya nak bagi tahu pada Rasulullah SAW. Senyap, Jibril senyap sebentar. Kemudian jawabnya, "Di dalamnya orang-orang yang berdosa besar dari umatmu yang sampai mati belum sempat bertaubat." Maka Nabi SAW jatuh pingsan ketika mendengar keterangan itu, sehingga Jibril meletakkan kepada Nabi SAW di pangkuan Jibril sehingga sedar kembali. Dan ketika sudah sedar, Nabi SAW bersabda, "Ya Jibril, sungguh besar kerisauanku dan sangat disedihku. Apakah ada seorang dari umatku yang akan masuk ke dalam neraka?" Jawabnya, "Ya, iaitu orang yang berdosa besar dari umatmu." Allah, tuan. Pintu yang ketujuh tu special untuk umat Islam, umat Rasulullah SAW yang mati masih lagi tak bertaubat ataupun dalam keadaan yang berdosa besar. Itulah pintu yang ketujuh yang special untuk umat Muhammad SAW. Ni diingatkan kita, janganlah kita sampai mati tak bertaubat, tak tahu langsung pasal Islam,
tak tahu, tak sedar diri ke mana. Ya, di keterangan ni Nabi sampai pingsan bila diterangkan keadaan pintu yang ketujuh tu untuk siapa. Pingsan Nabi. Kita dengan cerita sampai lah ni pun tak pingsan-pingsan. Tu level kita. Langsung tak ada malu kita, langsung tak ada kerisauan. Kita risau dengan COVID, kita risau dengan virus, tapi kita tak risau ya, virus-virus yang mengada ke hati kita, yang langsung tak bimbangkan hidup sesudah mati, iaitu di alam yang satu lagi. Kemudian ditanya Nabi oleh Nabi SAW kepada Jibril, adakah benar ya, dia risau sangat, adakah ada antara umatnya yang akan masuk? Jibril mengkonfirmkan memang ada yang akan masuk. Nangis Nabi, sedih sangat Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW menangis, Jibril juga menangis. Kemudian Nabi SAW masuk ke dalam rumahnya dan tidak keluar kecuali untuk sembahyang. Kemudian kembali tidak berbicara dengan orang, dan bila sembahyang selalu menangis dan minta kepada Allah. Dan pada hari yang ketiga datanglah Abu Bakar radhiyallahu anhu ke rumah Rasulullah SAW mengucapkan, Assalamualaikum ya ahlal baiti rahmah. Apakah dapat bertemu kepada Nabi SAW? Maka tidak ada yang menjawabnya, sehingga ia menyepi untuk menangis. Kemudian Umar pun datang berkata, Assalamualaikum ya ahlal baiti rahmah. Apakah yang dapat bertemu dengan Rasulullah SAW? Dan ketika tidak mendapat jawapan itu pun menyepi dan menangis. Kemudian datang Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi datang, berdiri ke muka pintu sambil mengucapkan, Assalamualaikum ya ahlal baiti rahmah. Apakah dapat bertemu dengan junjunganku Rasulullah SAW? Dan ketika tidak mendapat jawapan, ia menangis sehingga jatuh dan bangun, sehingga sampai ke rumah Fatimah radhiyallahu anhu, dan di muka pintunya ia mengucapkan, Assalamualaikum hai putri Rasulullah SAW. Bertepatan itu Ali radhiyallahu anhu tidak ada, lalu bertanya, hai putri Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah SAW telah beberapa hari tidak keluar kecuali untuk sembahyang, tidak berkata-kata kepada orang, juga tidak mengizinkan orang-orang bertemu kepadanya. Maka segeralah Fatimah memakai baju yang panjang dan pergi sehingga sampai ke pintu rumah Rasulullah SAW. Memberi salam sambil berkata, ya saya Fatimah, ya Rasulullah. Sedang Rasulullah SAW bersujud sambil menangis. Maka mengangkat kepalanya dan bertanya, mengapakah kesayanganku? Bukakan pintu untuknya. Maka masuklah Fatimah, dan ketika melihat Nabi SAW menangislah ia, kerana melihat Nabi SAW pucat sembab mukanya kerana banyak menangis, sangat sedih. Lalu ia bertanya, ya Rasulullah, apakah yang menimpa padamu? Jawabnya, Jibril datang kepadaku dan menerangkan sifat-sifat neraka Jahannam, lalu menerangkan bahawa bahagian yang teratas daripadanya untuk umatku yang berbuat dosa-dosa besar. Maka itulah yang menyebabkan tangis dan duka citaku. Ia bertanya, ya Rasulullah, bagaimana cara masuknya? Jawabnya, digiring oleh malaikat ke neraka tanpa dihitamkan muka, juga tidak biru mata. Maka mereka tidak ditutup mulut mereka, tidak digandingkan dengan syaitan, bahkan tidak dibelenggu dengan rantai. Ditanya pula, lalu bagaimana cara malaikat menuntun mereka? Jawabnya, ada pun kaum lelaki ditarik janggutnya, sedang perempuan ditarik rambutnya. Maka berapa banyak dari orang-orang tua dari umatku yang mengeluh ketika diseret ke neraka. Alangkah tua dan lemahku, demikian pula yang muda. Wahai kepemudaanku dan bagus rupaku. Sedang wanita-wanita mengeluh, wahai alangkah maluku, sehingga dibawa ke malaikat Malik. Ketika telah lihat oleh malaikat Malik, lalu ditanya, siapakah mereka itu? Maka tidak pernah saya dapatkan orang yang akan tersiksa seperti orang-orang ini. Maka mereka tidak hitam, matanya tidak biru, mulutnya tidak tertutup, juga tidak terikat bersama syaitannya, tidak dibelenggu oleh rantai leher mereka. Jawab malaikat, demikianlah
kami diperintah membawa orang-orang ini kepadamu sedemikian rupa. Lalu ditanya oleh Malik, siapakah kamu, wahai orang-orang yang celaka? Dalam lain riwayat, ketika mereka digiring oleh malaikat selalu memanggil, Ya Muhammad. Tetapi telah melihat malaikat Malik lupa akan nama Muhammad SAW kerana hebatnya Malik. Lalu ditanya, siapakah kamu? Jawab mereka, kami umat yang dituruni Al-Quran dan kami telah puasa bulan Ramadan. Lalu Malik berkata, Al-Quran tidak diturunkan kecuali kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu mereka menjerit, kami umat Muhammad. Maka Malik bertanya, tidakkah engkau telah ada larangan dalam Al-Quran dari maksiat terhadap Allah Ta'ala? Dan ketika telah berada di tepi Jahannam, diserahkan kepada malaikat Zabaniyah. Mereka berkata, hai Malik, izinkan saya menangis. Maka diizinkan, lalu mereka menangis sampai habis air mata. Kemudian menangis dengan darah, sehingga berkata Malik, alangkah baiknya menangis ini andai kata terjadi di dunia. Kerana takut kepada Allah, nescaya kamu tidak akan tersentuh api neraka pada hari ini. Ni, maksudnya kita ni dah dipesankan, kita ni dah diingatkan dalam Al-Quran, tapi kedegilan kita masih hebat waktu di dunia. Sampai tak habis, sampai tak jelas, buat macam tak jelas, macam tak ada Al-Quran. Sebenarnya Quran dah ada, kompas dah ada, peta dah ada, jalan dah ada. Cuma kita sombong, tak ada malu, ego kita. Menangis kita waktu bila? Di depan neraka besok. Diheret oleh Zabaniyah, diheret oleh Malik. Tu, sampai menangis air mata darah. Diejek oleh malaikat neraka. Sepatutnya kita menangis waktu kita di dunia. Tapi kita sombong, ego kita. Tak hendak ikut Quran, tak hendak cakna dengan Quran. Akhirnya diejek kita. Dah lah masuk neraka, diejek terus. Allah, tuan-tuan. Ni antara keadaan kawasan neraka. Kemudian hai Malik, dipesankan dia. Malik kata apa? Alangkah baiknya Malik menangis ini andai kata terjadi dalam dunia kerana takut kepada Allah. Sebab tu kita kena dipesan sekarang ni. Kita dipesankan atau diperintahkan kita menangis sekarang sebelum kita tercampak ke dalam neraka besok. Malik berkata kepada Zabaniyah, lemparkan mereka ke dalam neraka. Bila telah dilemparkan, mereka serentak menjerit, La ilaha illallah. Maka surutlah api neraka. Malik berkata, hai api, sambarlah mereka. Jawab api, bagaimana akan menyambar mereka padahal mereka mengucapkan La ilaha illallah. Malik berkata, ambillah mereka. Jawab api, bagaimana akan mengambil mereka sedang mereka membaca lagi La ilaha illallah. Malik berkata, demikianlah perintah Tuhan Rabbul Arsh. Maka ditangkaplah mereka oleh api. Ada yang sampai di tapak kaki, ada yang sampai ke lutut, ada yang sampai ke tengah badan, ada yang sampai ke leher. Maka bila sampai saja ke muka, Malik berkata, jangan membakar muka mereka kerana mereka telah lama sujud kepada Allah. Juga jangan membakar hati mereka kerana mereka telah haus pada bulan Ramadan. Maka tinggal dalam neraka berapa lama sambil menyebut, Ya Arhamar Rahimin, Ya Hannan, Ya Mannan. Kemudian bila telah selesai hukuman mereka, Allah manggil Jibril dan bertanya, Ya Jibril, bagaimanakah keadaan orang-orang yang maksiat dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya Tuhan, Engkau lebih mengetahui. Lalu diperintahkan, pergilah engkau lihat keadaan mereka. Maka pergilah Jibril alaihissalam kepada Malik yang sedang duduk di atas mimbar di tengah Jahannam. Dan ketika Malik melihat Jibril, segera bangun hormat, berkata, Ya Jibril, mengapakah engkau datang ke sini? Jawabnya, bagaimana keadaan rombongan yang maksiat dari umat Muhammad SAW? Jawab Malik, sungguh ngeri keadaan mereka, sempit tempat mereka. Mereka telah terbakar badan dan daging mereka, kecuali muka dan hati mereka masih berkilauan iman. Jibril berkata, bukalah tutup
supaya saya dapat melihat mereka. Maka Malik menyuruh Jabaniyah membuka tutup, dan ketika mereka melihat Jibril, mereka mengerti bahawa ini bukan malaikat bagian menyeksa. Lalu mereka bertanya, siapakah hamba yang sangat bagus rupanya? Jawab Malik, itu Jibril yang biasa membawa wahyu kepada Muhammad SAW. Ketika mereka mendengar nama Nabi Muhammad SAW, serentak menjerit, ya Jibril, sampaikan salam kami kepada Nabi Muhammad SAW, dan diberitakan bahawa maksiat kamilah yang memisahkan kami dengannya. Beritakan kepada mereka keadaan kami. Maka kembalilah Jibril menghadap Allah, lalu ditanya, bagaimana kamu melihat umat Muhammad SAW? Ya Tuhan, alangkah buruknya mereka, keadaan mereka dan sempit tempat mereka. Lalu bertanya, apakah mereka minta apa-apa kepadamu? Jawabnya, ya, mereka minta sampaikan salam kepada Rasulullah SAW. Beritakan keadaan mereka. Maka Allah menyuruh Jibril menyampaikan semua pesanan itu kepada Nabi Muhammad SAW yang tinggal dalam khemah dari permata yang putih, mempunyai 4,000 pintu, tiap pintu 2 daun pintu dari emas. Maka berkatalah Jibril. Maksudnya kat tujuh, ya, panjang lagi cerita Rasulullah SAW ni, sikit lagi, ya. Kemudian Muhammad diberitahu, ya Muhammad, saya datang kepadamu dengan rombongan orang yang derhaka, ya, dari rombongan orang derhaka, umatmu yang masih tersiksa dalam neraka. Mereka menyampaikan salam kepadamu, mengeluh bahawa keadaan mereka sangat buruk, sangat sempit tempat mereka. Maka pergilah Nabi Muhammad SAW di bawah arash dan bersujud dan memuji Allah dengan pujian yang tidak pernah diucapkan oleh seorang makhluk pun. Sehingga Allah menyuruh Nabi, angkatlah kepalamu, mintalah, nescaya akan diberi, ajukan syafaatmu, pasti akan diterima. Maka Muhammad SAW bersabda, ya Tuhan, orang-orang yang derhaka dari umatku telah terlaksana pada mereka hukuman balasanmu, maka terimalah syafaatku. Allah berfirman, aku terima syafaatmu terhadap mereka. Pergilah mereka ke neraka, keluarkan mereka daripada keluarkan daripadanya orang yang pernah mengucap la ilaha illallah. Maka pergilah Muhammad SAW ke neraka. Ketika dilihat malaikat, Malik ketika itu bangkit hormat, hai Malik, bagaimanakah keadaan umatku yang derhaka? Alangkah buruk keadaan mereka, sempit tempat mereka. Lalu diperintahkan, bukalah pintu dan angkat tutupnya. Maka apabila orang-orang neraka itu melihat Nabi Muhammad SAW, menjerit, ya Muhammad, api neraka telah membakar kulit kami. Maka dikeluarkan semuanya berupa arang, lalu dibawa mereka ke sungai di pintu syurga bernama Nahrul Hayawan. Sana mereka mandi, kemudian keluar dan sebagai orang muda, gagah, bulat matanya, sedang wajah mereka bagaikan bulan. Tertulis di atas dahi mereka, Al-Jahannamiyun, atau orang-orang Jahannam yang telah dibebaskan Allah dari neraka. Kemudian mereka masuk ke surga. Maka bila orang-orang neraka melihat kaum muslimin telah dilepaskan dari neraka, mereka berkata, aduh, sekiranya kami dahulu Islam, tentu kami dapat keluar dari neraka. Demikianlah sebagaimana firman Allah, rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Pada suatu saat kelak, orang-orang kafir ingin andaikan mereka menjadi orang Muslim. Al-Hijri ayat nombor 2. Maka Rasulullah SAW bersabda, pada hari kiamat kelak akan didatangkan maut itu berupa kambing kibas putih hitam. Lalu dipanggil orang-orang syurga dan ditanya, apakah kenal maut? Maka mereka melihat dan mengenalnya. Kemudian demikian pula ahli neraka ditanya, apakah kenal maut? Lalu mereka melihat dan mengenalnya. Kemudian kambing itu disembelih di antara syurga dan neraka. Lalu diberitahu, hai ahli syurga, kini kekal kamu tanpa mati. Hai ahli neraka, kini kekal tanpa mati. Demikianlah ayat, peringatkanlah mereka atas hari penyesalan ketika maut telah dihapuskan. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, janganlah gembira seorang yang lacur dengan satu hikmat
Satu nikmat kerana di belakangnya ada yang mengejarnya, iaitu Jahannam. Tiap-tiap berkurang ditambah pula nyalanya. Wallahu a'lam. Maksudnya kita ni akan masuk antara dua, satu ke neraka, satu lagi ke syurga. Yang pastinya tak mati-mati di neraka, pasti kena seksa. Yang hebatnya masuk syurga pun tak mati-mati, tapi itu hebat. Pasal apa? Masuk syurga tak ada bab seksa. InsyaAllah kita ni jangan dipesan kali Abu Hurairah, janganlah gembira sangat dengan bab maksiat, seronok sangat dengan dunia maksiat. Kena ingat satu nikmat yang sedang mengejar kita adalah api neraka besok di akhirat. Habis bab sifat api neraka. Mudah-mudahan dapat diterima di surau Darul Taqwa Taman Sikamat Seremban. Mohon share mana yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Surah InsyaAllah sama-sama kita doa untuk kita semua yang keadaan terlampau kritikal. Kita mohon doa kepada Allah Ta'ala supaya kita ni diselamatkan daripada wabak yang sedang hebat sekarang ni. Sama-sama kita doa insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwir a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri amrina wa qtiha wadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Ya Allah, bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat munafik, bersihkanlah amalan-amalan kami daripada sifat riak dan menunjuk-nunjuk. Ya Allah, Engkaulah yang membolak-balik hati-hati kami. Kekalkan dan tetapkanlah kami dalam iman. Kekalkan hati-hati kami dalam ketaatan dalam agama-Mu, Ya Allah. Ya Allah, keluarkan kami daripada kegelapan yang kami tidak sedar. Selamatkan hati kami. Selamatkanlah hati-hati kami. Sangat takut dan bimbang bila kami bertemu dengan-Mu. Janganlah biarkan kami mati melainkan dalam keadaan menjadi orang Islam dan orang-orang yang beriman. Matikanlah kami dalam Islam dan kumpulkan kami di kalangan orang Islam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, peliharalah kami dan kedua orang tua kami, pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat kami, sahabat-sahabat Al-Quran dan seluruh muslimin dan muslimat daripada wabak COVID-19 ini. Ya Allah, kami mohon kepadamu, berikanlah afiat kepada kami daripada bala bencana ini dan penawar dari segala penyakit. Peliharalah kami dalam penjagaan daripada segala wabak ini. Sesungguhnya Engkaulah Maha Pemelihara. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemungkaran akhlak, dosa-dosa, hawa nafsu dan penyakit yang merosakkan hati kami. Ya Allah, selamatkanlah negara kami daripada virus COVID-19 dan selamatkanlah negara kami daripada virus penyakit-penyakit hati manusia yang mengundang kemurkaan Allah, kemurkaan-Mu, Ya Allah. Selamatkanlah negara kami ini, Ya Allah. Selamatkanlah negara kami ini, Ya Allah. Selamatkanlah negara kami, Ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abulaka bi ni'matika alayya abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Taqasanna bi jabarut wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrifannal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhim aladuni. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah jumpa esok kuliah online untuk surau Taman Kasawari, Pakmen Kasawari, Taman Ihsan, Balakong, insyaAllah. Seri Kembangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.